Kenapalah korang ni? Semuanya kata membaca. Semuanya nak ketawa. Baca skrip apa benda depan saya ni? Monitor. Takkanlah saya nak cakap pandang kamera je? Mana? Oh, saya suka cakap macam ni. Cakap macam ni. Ah, macam itu. Okay, so. Dah. Dan seterusnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, so korang boleh tengok apa benda. Oh, korang tak nampak kek-kek ni? Saya tunjuk ni. Susah lah, terbalik pula ayatnya. Okay, saya tunjuk ni lah. Okay, dekat atas meja saya sekarang ni ada GT Neo 3 handphone Realme. Halo Beckham. Okay, kejap. Sabar jap. Bagi saya buka saya punya kamus saya jap. Okay, hari ni saya nak unboxing Realme GT Neo 3. So, inilah dia punya kotak dia. Inilah dia punya kotak dia. Okay, saya buka dulu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Hey, welcome to Realme family. Okay, habis dapur. Oh, iya ke? Lajunya. Saya baru nak review sekarang ni. Okay, anyway, streaming dibawahas oleh Realme. So, baca skrip ke? Eh, cantik sikit ni lah. Kita memang dah tahulah benda lah baca skrip. Sekejap. Okay, so, sinilah. So, inilah handphonenya. Okay, ni handphonenya. Handphone Realme GT Neo 3. Tutup preman. Siapa nak jadi preman yang sebenar, kena mencuba benda ni. Okay, saya buka jap. Okay. Saya dah tahulah dia punya detail-detail dia. Nanti saya explain kat korang eh. So, okay ni, dia punya handphone Realme-nya. Saya tengok dia punya belakang ni kan, colour biru, purple-purple sikit. Ni macam sport punya tau. Race car punya. Thank you, Amel Sidik. Jadi, saya lupa Makdi lah. Okay, jadi saya bagi tahu korang lah sikit pasal handphone ni kan. Thank you, Christopher. Bagi saya, boleh. Nanti minta saya akan propose dekat Realme nanti. Okay, ni adalah handphone GT Neo 3. So, apa yang saya boleh bagi tahu dia punya spek dia, dia punya performance dia. Dia gunakan MediaTek Dimensity 8100 5G. So, kalau korang pakai data kan pun memang sedar sebab laju dia support sampai 5G. Lepas tu dia punya processor, dia pakai dual chip processor GT Mode 3.0. So, dia punya kelajuan performance dia memang cekman. Memang terbaik. Okay, so dia pakai chipset AMOLED. AMOLED 120Hz. Meningkatkan kualiti image dengan maksimum. Macam itu. Thank you, Kamal Amir, Zul, Zaki. Sabar. Banyak lagi yang saya terang kat korang. Dia punya spek je ni. Saya ulang sekali lagi. Dia menggunakan MediaTek Dimensity 8100 5G plus dual chip processor GT Mode 3.0. Lepas tu dia pakai chipset AMOLED 120Hz. So dia punya gambar dia memang orang kata gambar dia sharp lah. Baca ke baca tak? Apa benda lah kau ni Fazila? Benda ni kita semua dah ingat. Okay, so seterusnya dia punya cooling system. So cooling system dia, dia pakai wap keluli tahan karat wax. Macam itulah. So, siapa yang pakai GT 2 Pro, dia sama macam GT 3 Neo ni. GT Neo 3. GT Neo 3. So, siapa yang pakai GT 2 Pro, sama je dia punya cooling punya ni lah. Kenapalah korang ni? Semuanya kata membaca. Semuanya nak ketawa. Baca skrip apa benda depan saya ni? Monitor. Takkanlah saya nak cakap pandang kamera je. Mana? Oh, saya suka cakap macam ni. Cakap macam ni. Macam itu. Okay, so. Dah. Dan seterusnya. Dia punya kapasiti bateri dia 5000 mAh. So, anda kata kalau korang charge dalam masa 15 minit dah full lah.
15 minit dah penuh. Saya pandang korang tahu ha, sebab nanti korang kata saya baca pula nanti kan. Thank you Azri ha, Hasrol. So dia pakai 5,000 capacity. Dia pakai 5,000 mAh capacity battery. So dia ambil masa 15 minit untuk charge. Bagi penuh, bagi penuh tau. Okay, so dia punya design belakang dia pula. Berapa harga dia? Sabar-sabar, nanti saya bagi tahu harga ya. Anyway, thank you Afiq Dania untuk 75. So dia punya design belakang dia ni, dia terinspirasi dengan korang pernah dengar tak Le Mans 66 Ford di Ferrari. So dia terinspirasi dengan benda Allah tu lah. So dia punya Dimensity dia 8100 5G, macam saya cakap tadi. Processor plus dual chip GT Mode 3.0 stainless steel vapor cooling system. Ha, saya bagi tahu dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Inggeris sekali. Dolby Atmos dual speaker. Ferrari je tahu. Okey, tak apa tak apa. Okey. Aduh. Saya minum air je lah. Eh, kalau tekak kering mulalah nak batuk. So saya dah habis dia punya, dia punya spek dia dah habis. Jadi saya akan terangkan korang dia punya macam mana dalam game nanti. Saya nak terangkan korang dia punya mood dia, lepas tu dia punya status dia dan macam-macam lagi lah. Tapi yang paling penting untuk gamer-gamer di luar sana kan, preman-preman di luar sana yang mana tak nak handphone dia panas, nak handphone dia boleh main lama, inilah antara salah satu yang the best. So dia pakai Dolby ni lah, speaker lah, Atmos speaker. Anda kata kalau korang bermain game apa-apa yang tembak-tembak, bunyi dia sharp, bunyi dia sedap. Okay, so kotak ni saya simpan dulu sebab saya nak terus masuk dalam game. Dah, saya nak kena connect dulu. Thank you Aisyah Sanusi, Pak Su, salam. Mohd Faiz, salam. Nutfi Nazmi, Mohd Fikir, thank you untuk 75. Mata kabur sikit. Saya memang suka cakap pandang kiri kanan lah. Dengar tak? Dengar tak? Saya dah connectkan dengan PC saya dah. Senang je nak connect PC. Lepas tu saya buka ni. Okay, connect dulu. Okay, boleh. Oh, saya lupa nak beritahu harga dia. Harga dia bernilai RM2,099. Baik. Betul. Okay, saya nak buka ML sekejap. Kuatnya sound. Tak, kuatnya sound game dia. Ni okey ni. Ni. So saya dah connect. Sekarang ni saya nak full screen kan. Sekini ya, tekan sekini ya.